tak Ipin Ipin tadi? Dia cakap apa? Suka sangat. Cakap apa? Apa? Yang dengan family, kita orang tengok cerita Ipin. Upin Ipin Keris Siamang nama Tunggal. Best juga itu. Hai. Tadi nak cerita apa? Upin Ipin. Tadi kita kan cerita. Best tak? Icha cakap, Icha suka tak buat tunjuk best? Tunjuk best jalan, tunjuk best? Best, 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 best. Baru habis tengok cerita Upin Ipin. Ipin, best tak? Best tak Ipin? Best. Best tak? Best. Kita pergi gambar.